Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Bekas Menteri Perdagangan, Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mohamed Azmin Ali memberitahu Mahkamah Tinggi hari ini yang beliau menyebut nama Deepak Jaikishan dalam ucapan dan mempersoalkan peranannya kerana terdapat foto ahli perniagaan itu bersama seorang menteri di dalam pesawat. Mohamed Azmin yang disaman syarikat pengimport telur JNE Advanced Tech Sendirian Berhad JNE berkata, foto berkenaan menunjukkan Deepak bersama Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Mohamed Sabu di dalam pesawat yang dalam penerbangan ke India. Katanya, foto itu timbul beberapa hari selepas Menteri terbabit menjawab soalan di Parlimen berhubung permit kebenaran kerajaan untuk mengimport telur dari India. Katanya, beliau menyebut nama Deepak dalam ceramah perdana solidariti menentang kezaliman di sebuah dewan di Taman Melewar di sini pada 11 Mac 2023 kerana mempersoalkan mengapa beliau, Deepak, berada bersama-sama Muhammad di dalam pesawat itu. Ketika disoal oleh peguam JNE, Ti Gunasilan berhubung apa tujuan beliau Mohamed Azmin menimbulkan isu mengenai gambar berkenaan, Mohamed Azmin menjawab kerana tiada penafian daripada Deepak. Di soal lanjut sama ada beliau hendak membabitkan Deepak dengan kontrak pengimportan telur, Mohamed Azmin berkata beliau hanya mahukan penjelasan berhubung perkara itu. JNE memfailkan saman terhadap Mohamed Azmin pada 12 April tahun lalu berhubung ucapan berbaur fitnah yang mendakwa syarikat itu memperoleh kontrak secara rundingan terus daripada kerajaan untuk mengimport telur dari India. Dalam pernyataan tuntutannya, syarikat itu mendakwa Mohamed Azmin membuat dan menerbitkan satu ucapan memfitnah syarikat berkenaan dalam ceramah perdana solidariti menentang kezaliman di sebuah dewan di Taman Melewar di sini pada 11 Mac 2023. Awal minggu ini, adik lelaki Deepak, Rajesh Jaikishan yang juga pengerusi besar JNE memberitahu mahkamah, dakwaan Mohamed Azmin dalam ucapannya adalah tidak benar kerana tiada rundingan langsung dengan kerajaan dalam mendapatkan lesen pengimportan telur. Pesuruhjaya Kehakiman Leong Wai Hong mengarahkan kedua-dua pihak mengemukakan hujahan lisan pada 25 Julai ini. Bekas Menteri Perdagangan, Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mohamed Azmin Ali memberitahu Mahkamah Tinggi hari ini yang beliau menyebut nama Deepak Jaikishan dalam ucapan dan mempersoalkan peranannya kerana terdapat foto ahli perniagaan itu bersama seorang menteri di dalam pesawat. Mohamed Azmin yang disaman syarikat pengimport telur JNE Advanced Tech Sendirian Berhad JNE berkata, foto berkenaan menunjukkan Deepak bersama Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Mohamed Sabu di dalam pesawat yang dalam penerbangan ke India. Katanya, foto itu timbul beberapa hari selepas Menteri terbabit menjawab soalan di Parlimen berhubung permit kebenaran kerajaan untuk mengimport telur dari India. Katanya, beliau menyebut nama Deepak dalam ceramah perdana solidariti menentang kezaliman di sebuah dewan di Taman Melewar
di sini pada 11 Maret 2023 kerana mempersoalkan mengapa beliau, Deepak, berada bersama-sama Muhammad di dalam pesawat itu. Ketika disoal oleh peguam JNI, Tigunasilan, berhubung apa tujuan beliau, Muhammad Azmin, menimbulkan isu mengenai gambar berkenaan, Muhammad Azmin menjawab kerana tiada penafian daripada Deepak. Disoal lanjut sama ada beliau hendak membabitkan Deepak dengan kontrak pengimportan telur, Muhammad Azmin berkata beliau hanya mahukan penjelasan berhubung perkara itu. JNI memfailkan saman terhadap Muhammad Azmin pada 12 April tahun lalu berhubung ucapan berbaur fitnah yang mendakwa syarikat itu memperoleh kontrak secara rundingan terus daripada kerajaan untuk mengimport telur dari India. Dalam pernyataan tuntutannya, syarikat itu mendakwa Muhammad Azmin membuat dan menerbitkan satu ucapan memfitnah syarikat berkenaan dalam ceramah perdana Solidarity menentang kezaliman di sebuah dewan di Taman Milewar di sini pada 11 Mac 2023. Awal minggu ini, adik lelaki Deepak, Rajesh Jaikishan, yang juga pengerusi besar JNI, memberitahu mahkamah dakwaan Muhammad Azmin dalam ucapannya adalah tidak benar kerana tiada rundingan langsung dengan kerajaan dalam mendapatkan lesen pengimportan telur. Pesuruhjaya Kehakiman Leong Wai Hong mengarahkan kedua-dua pihak mengemukakan hujahan lisan pada 25 Julai ini. Bekas Menteri Perdagangan, Antarabangsa dan Industri Datu Seri Muhammad Azmin Ali memberitahu Mahkamah Tinggi hari ini yang beliau menyebut nama Deepak Jaikishan dalam ucapan dan mempersoalkan peranannya kerana terdapat foto ahli perniagaan itu bersama seorang menteri di dalam pesawat. Muhammad Azmin yang disaman syarikat pengimport telur JNI Advanced Tech Sendirian Berhad, JNI, berkata foto berkenaan menunjukkan Deepak bersama Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datu Seri Muhammad Sabu di dalam pesawat yang dalam penerbangan ke India. Katanya foto itu timbul beberapa hari selepas Menteri terbabit menjawab soalan di Parlimen berhubung permit kebenaran kerajaan untuk mengimport telur dari India. Katanya beliau menyebut nama Deepak dalam ceramah perdana Solidarity menentang kezaliman di sebuah dewan di Taman Melewar di sini pada 11 Mac 2023 kerana mempersoalkan mengapa beliau, Deepak, berada bersama-sama Muhammad di dalam pesawat itu. Ketika disoal oleh peguam JNI, Tigunasilan, berhubung apa tujuan beliau, Muhammad Azmin, menimbulkan isu mengenai gambar berkenaan, Muhammad Azmin menjawab kerana tiada penafian daripada Deepak. Disoal lanjut sama ada beliau hendak membabitkan Deepak dengan kontrak pengimportan telur, Muhammad Azmin berkata beliau hanya mahukan penjelasan berhubung perkara itu. JNI memfailkan saman terhadap Muhammad Azmin pada 12 April tahun lalu berhubung ucapan berbaur fitnah yang mendakwa syarikat itu memperoleh kontrak secara rundingan terus daripada kerajaan untuk mengimport telur dari India. Dalam pernyataan tuntutannya, syarikat itu mendakwa Muhammad Azmin membuat dan menerbitkan satu ucapan memfitnah syarikat berkenaan dalam ceramah perdana Solidarity menentang kezaliman di sebuah dewan di Taman Milewar di sini pada 11 Mac 2023. Awal minggu ini, adik lelaki Deepak, Rajesh Jaikishan, yang juga pengerusi besar JNI, memberitahu mahkamah dakwaan Muhammad Azmin dalam ucapannya adalah tidak benar kerana tiada rundingan langsung dengan kerajaan dalam mendapatkan lesen pengimportan telur. Pesuruhjaya Kehakiman
Liang Weihong mengarahkan, kedua-dua pihak mengemukakan hujahan lisan pada 25 Julai ini. Mm-hmm.